بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat semula kita bertemu untuk kita kembali menyambung, iaitu program yang membahaskan serta mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Tuhfatul Marid, iaitu diterjemahkan sebagai tahurun insya-Allah, menjadi pribadi yang tegar di tengah badai duka, yang tulis oleh Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin hafizahullahu ta'ala, iaitu sebuah kitab yang memuatkan perbahasan tentang hal-hal yang berkaitan dengan bagaimanakah seorang muslim, seorang mukmin bersikap di dalam menghadapi ujian atau musibah, khususnya yang berkaitan dengan ujian ditimpa sakit. Sama ada sakit itu adalah sakit yang ringan atau sakit yang berat, sama ada sakit itu berlaku berpanjangan sehingga dia sampai ajalnya asbab sakitnya itu, atau sakitnya itu on and off, dan sakit itu pula datang dalam berbagai jenis, bukan hanya satu jenis sakit saja. Kerana kenyataannya kita, Allah Ta'ala uji sejak kita dilahirkan sampai sekarang, sudah pasti kita pernah mengalami sakit. Sama ada sakit yang ringan, yang menghinggapi anggota tubuh badan kita, di anggota-anggota tertentu, sama ada yang dapat dilihat dengan mata atau yang berada di dalam tubuh badan kita. Maka Islam sesungguhnya memberikan panduan yang sangat jelas agar kita dapat berurusan dengan sakit ini sesuai dengan aturan syariat. Dan inilah tujuan, matlamat utama yang nak dicapai di dalam kitab yang kita jadikan rujukan, iaitu Tuhfatul Marid, iaitu hadiah bagi orang yang sakit. Baik, ini adalah pertemuan yang ketiga, dan insya-Allah kita akan menyambung penjelasan pada majlis yang kedua sebelum ini, di mana kita baru memasuki iaitu bab yang pertama. Yang mana bab yang pertama ini dimulai dengan 5 perbahasan, iaitu ada 5 perbahasan ataupun 5 bahagian yang dipaparkan oleh pengarang hafizahullah ta'ala dengan tajuknya Selalu Ada Kebaikan. Dan kita telah menjelaskan bahagian yang pertama, iaitu ujian adalah garis takdir setiap orang. Ujian adalah sunnatullah, sunnah yang Allah telah tetapkan, iaitu takdir yang Allah telah catat bagi setiap insan yang lahir ke dunia. Maka ujian itu akan datang daripada pelbagai urusan,
Ya, sama ada ujian itu berbentuk yang dia sukai, iaitu telah kita jelaskan hal-hal yang mendatangkan manfaat bagi dirinya, iaitu berupa nikmat, atau ujian itu datang daripada jurusan yang berbentuk musibah yang kebanyakan orang tidak menyukainya. Kerana apa? Kerana dia mendatangkan kesusahan, kepayahan, keperitan, ya, bahkan mendatangkan penderitaan, khususnya hal yang berkaitan dengan sakit, iaitu satu tajuk khusus yang difokuskan oleh pengarang Hafizahullah Ta'ala untuk ya tatapan dan faedah bagi kita kesemuanya. Jadi tujuan buku ini, ya, di dalamnya dimuatkan tentang 7 perbahasan yang telah kita jelaskan pada mukadimah yang pertama, pada majlis yang pertama. Tak lain dan tak bukan untuk mempersiapkan diri kita dari 3 aspek ketika kita diuji oleh Allah Ta'ala dengan ujian sakit khususnya, iaitu persiapan minda agar kita memiliki sudut pandang, cara berfikir, perspektif yang benar sesuai dengan aturan syariat. Kerana jika bertentangan, menyelisihi, maka itu akan mendatangkan mudarat bagi kita, sama ada di dunia apatah lagi di negeri akhirat. Yang keduanya, untuk memposisikan diri kita agar benar di dalam bersikap. Bagaimanakah sikap kita bila diuji oleh Allah Ta'ala dengan musibah, khususnya sakit, ya. Dan yang ketiga, untuk mempersiapkan diri kita dalam bertindak, berbuat. Kerana sakit, ya, akan disusuli dengan tindakan untuk mendapat kesembuhan, ya, ataupun tindakan bagaimana ketika berinteraksi dengan ujian sakit itu, menahan sakit, ya, dari sudut tindakan, sudut ucapan, ya, sama ada ucapan lisan ataupun ucapan hati. Dan hendaklah ketiga-tiga sikap ini, sikap dari sudut apa tadi? Berfikir, bertindak, dan bersikap dan bertindak, hendaklah di bawah tuntunan syariat. Dan kitab ini menjelaskan keseluruhan perkara tersebut. Sebab itu pentingnya kita menguasai tentang fiqh, ya, sakit, al-marid. Baik. Ujian adalah garis takdir setiap orang. Kita telah jelaskan, dan itulah dia, ya, yang telah Allah tetapkan bagi setiap insan di dunia. Mereka pasti diuji untuk mengetahui sejauh manakah mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telah berlalu penjelasan bahagian yang pertama, iaitu ujian adalah sunnatullah atau takdir yang telah ditetapkan oleh Allah. Dan bahagian kedua, iaitu hikmah dan manfaat di sebalik sakit. Dan inilah bab yang akan kita sambung kembali penjelasannya, di mana sebelum ini kita telah berhenti kepada iaitu hikmah yang kedua, ya. Sebagaimana yang dipaparkan di whiteboard ini adalah gambaran yang dijelaskan pada bab yang pertama. Iaitu kitab ini memuatkan berapa bab? Ada berapa bab dalam kitab ini? 7 bab. Ya, dan sekarang kita berada di permulaan bab, iaitu bab yang pertama. Di bawah tajuk selalu ada kebaikan, dan bab ini dibahagikan kepada 5 bahagian. Bahagian yang pertama telah selesai kerana dia merupakan premis yang paling utama. Titik tolak bergerak seorang di dalam menghadapi ujian Allah, iaitu dalam minda dia mesti dia tanamkan bahawa ujian adalah takdir dan dia pasti akan menghadapinya. Ya, we cannot escape from Allah test. Allah will test you. Ya, makin dekat seorang dengan Allah, ya, makin Allah cinta hamba-Nya, maka Allah akan datangkan pelbagai ujian. Dan ujian-ujian itu untuk mempertingkatkan keimanan dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling hebat sekali ujiannya adalah para anbiya alaihimussalatu wassalam. Baik. Kita berada pada bahagian yang kedua, iaitu hikmah atau manfaat di sebalik ujian, ya, yang berkaitan dengan sakit. Di sini pengarang memaparkan 9 hikmah. Supaya apa? Supaya 9 hikmah ini kita memorize, kita ingat sampai bila-bila. Kerana apa? Dia merupakan panduan, iaitu untuk kita membuat persiapan ketika diuji oleh Allah Ta'ala dengan sakit. Maka dengan adanya 9 perisai ini, insya-Allah kita akan menghadapi ujian itu dengan penuh kerelaan, dengan penuh kerelaan, dengan penuh kesabaran, ya. Bahkan orang yang tingkat tinggi kedudukannya di sisi Allah, mereka berinteraksi dengan sakit ini, mereka mendahulukan dengan apa? Dengan bersyukur. Ini tingkat yang tinggi keimanannya. Kenapa? Mereka sangat mengadu-adukan bila diuji dengan sakit. Kenapa? Dengan sakit itu mereka akan lebih dekat kepada Allah.
Ya. Cuba lihat, kalau orang yang sudah membiasakan dirinya dengan ujian Allah, dia redha, maka ketika diuji, dia akan dimulai dengan apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Automatically diri dia akan autopilot. Astaghfirullah, banyak dosa-dosaku ya Allah. Ya. Dia akan bandingkan dengan apa yang telah Allah kurniakan nikmat ketika masa dia sihat. Ya, nak dibandingkan nikmat sakit, sedikit sekali nisbahnya. Yang banyak apa? Waktu sihat. Sakit hanya sekali-sekala sahaja berlaku. Itu pun setelah dia menikmati nikmat dunia yang tak terhitung banyaknya. Baik, dengan adanya 9 perkara ini yang tertanam di dalam minda setiap daripada kita, maka akan benarlah dari 3 perkara kita nanti yang telah kita sebut tadi. Ini adalah prinsipal yang sangat penting. Principles yang wajib ada. Apa dia yang pertama? Ya, apa yang pertama tadi? Ingat, pula. Iaitu akan memastikan kita dari sudut cara kita berfikir. Ni, mindset. Mindset terhadap ujian Allah. Mindsetnya adalah positif. Kemudian yang kedua adalah caranya bersikap. How we behave. Readjust ourselves according to the test given by Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga iaitu how we act, bertindak. Di sini berfikir apa jadi? Iaitu decision we make. Ya, we make and action we take will determine whether we are in accordance with the Allah requirement or not. This is the very important principle. Ya, keputusan yang kita buat, tindakan yang kita ambil, ya, kalau sesuai berpadanan dengan apa yang terkandung di dalam kita ini, Masya Allah, kita akan menjadi orang yang berbahagia. Walaupun secara zahir orang lihat kita berduka kerana menahan keperitan dan kesulitan. Cuba lihat para Rasul-Rasul alaihi wassalam menunjukkan contoh. Ya, seperti Nabi Ayub alaihi salam, Nabi Ayub alaihi salam. Ya, Nabi SAW yang sangat dekat dengan kita. Kita telah paparkan bagaimana Nabi SAW diuji oleh Allah Ta'ala, ya, dengan sakitnya yang membawa kepada kewafatannya. Demam yang sangat panas. Sehingga Nabi SAW, ya, mengikat kepalanya kerana tak tahan kepeningannya. Itu di antara beberapa peristiwa yang berlaku kepada pribadi Nabi SAW. Sehingga di penghujung usia Nabi SAW, ya, dalam saat-saat kritikal, Nabi SAW meminta isteri tercintanya Aisyah radhiyallahu anha untuk meruqyahnya dengan membaca 3 kulit. Ya, kemudian Nabi SAW mencelupkan tangannya dan itu semua telah berlalu. Pelajari, hayati. Ya, sebab itu Nabi SAW mengingatkan kita, ya, bila kita ditimpa musibah, ingat ada musibah yang lebih besar daripada itu, iaitu musibah yang menimpa Nabi SAW. Apa dia? Kewafatan Nabi SAW. So, apa yang Allah uji kita very small compare to apa yang Allah uji terhadap Nabi SAW. Maka berbahagialah wahai orang-orang yang diuji oleh Allah Ta'ala dengan musibah, khususnya sakit. Tapi dengan syarat, mesti 3 perkara ni built in our principle of our life. Dan 3 ini akan membawa kepada 9 ini. Ya. Jadi 9 ini dipaparkan oleh Syekh Hafizahullah Ta'ala untuk diri kita membuat persiapan dari 3 jurusan. Ya, bila diuji, kita boleh gunakan 9 jurusan ini untuk menghadapinya, supaya kita tidak fall under syaitan, talbis syaitan, supaya kita selamat daripada tipu daya syaitan. Sebab syaitan di sinilah pintu dia untuk menjerumuskan manusia kepada apa? Kemurkaan Allah Ta'ala. Ya, dan telah kita sebut. Dan kepuncaknya apa? Syaitan akan berusaha menerusi jalan sakit ini untuk, ya, seorang yang beriman keluar, tanggal, lepas imannya dengan melakukan kesyirikan. Ya, sama ada dengan perbuatan, dengan lisan, dengan hatinya. So, this is very important. Ya, sebab itu bila kita ada prinsip-prinsip ini, insya-Allah Allah akan bantu kita untuk selamat. Dan semuanya ini berkaitan dengan apa ni? Ini adalah dia dipanggil jurus, iaitu ilmu. Ilmu yang wajib kita pelajari. Baik. Jadi secara ringkasnya Syekh Hafizahullah Ta'ala, ya, memaparkan 9 hikmah. Sebagaimana kita sebut, Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah menyebutkan apa saja ujian yang Allah timpa dari segi positif dan negatif, terkandung padanya lebih kurang 10,000 hikmah. Adapun khusus daripada sakit, kata Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, beliau menghitung-hitungnya dan dia menemui sekitar 100 lebih. Kemudian Syekh Hafizahullah dalam kitab ini menjelaskan, dia memaparkan 9 yang paling pokok, yang paling utama. Baik. Yang pertamanya telah kita jelaskan sebelum ini,
Iaitu hikmah atau manfaat sebalik ujian sakit untuk mewujudkan sifat sabar. Allah nak mendidik kita, mentarbiah diri kita agar dapat sifat sabar. Sebab sifat sabar adalah sifat para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Ya. Makin banyak ujian, Allah uji kita dari berbagai sisi. Ya. Sisi kesusahan ini banyak. Ya, dulu barangkali kita susah hidup kita, Allah uji, Allah berikan kesenangan. Adakah kita masih boleh bersabar? Bersabar dengan dulu boleh bersabar dengan kesulitan. Sekarang boleh tak bersabar dengan kesenangan? Ya, dulu Allah beri kita ya dengan kenikmatan sihat tubuh badan. Sekarang Allah uji kita dengan sakit. Boleh tak kita bersabar? Baik. Jadi telah berlalu penjelasannya. Sebab apa diletakkan nombor 1? Sebab dia adalah yang paling penting. Sebab dia merupakan pintu untuk yang lain mengiringinya. Sebab itu barang siapa yang sabar, ya, Nabi SAW sebut, nanti kita akan lihat dan kita telah berlalu penjelasannya. Sabar itu diukur bila pertama kali perkara itu berlaku. Ya, maknanya bila sesuatu itu diuji kepadanya immediately. Ya, in the first place, ucapan yang keluar daripadanya semalam yang Allah ajarkan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Contoh, contoh mudah. Dia apply air sinar. Dia apply tengok-tengok tak dapat. Padahal dia layak pada dia. Ya memang layak pun. Tetapi bila dia cek rekod anda tidak didapati dalam simpanan kami. Tak ada rekod. Padahal dia apply. Ya tak dapat. Itu kan musibah baginya. Sedangkan dia sangat berhajat kepada permohonan tersebut diluluskan. Maka what he have to do? Accept the reality, accept the results. And what you have to do? Ya, maka pasti ada hikmah di sebaliknya. Bersabar. Ya, barangkali Allah nak ganti dengan yang lebih baik. Sebab sesuatu yang Allah ciptakan, yang Allah jadikan, yang Allah takdirkan untuk seorang hamba-Nya, pasti ada hikmah. Sebab itu hikmah ni perkataan yang sangat membantu kita untuk navigate our life according to the syariah requirement. Baik. Yang kedua adalah dihapuskan dosa dan kesalahan. Ini nikmat yang paling agung yang Allah beri di sebalik ujian sakit. Ya, sebab salah satu jalan pintas untuk digugurkan dosa hamba-hambanya adalah melalui sabar dalam menghadapi ujian sakit, maka Allah ampunkan dosa dan kesalahan. Apa lagi yang kita inginkan daripada Allah melainkan seluruh dosa-dosa kita diampunkan. Boleh tak kita relate dengan Arba'in An-Nawawiyah? Betul kan? Imam Nawawi rahimahullah tutup kitab itu dengan apa? Hadis kursi, ya ibadi, ya, wahai hambaku, jika kau datang dengan berdosa sepenuh langit, ya, aku pasti akan ampunkan. Kau minta, kau harap, aku ampunkan. Ini yang telah kita jelaskan. Sekarang kita akan jelaskan berbakinya secara ringkas. Yang ketiga adalah hikmah di sebalik ujian adalah dicatat kebaikan dan diangkat derajat. Di dalam perjuangan hidup ini, hendaklah kita bersaing. Bersaing sesama muslim, bersaing sesama mukmin, bukan dalam urusan dunia, tapi dalam urusan sisi kedekatan kita di sisi Allah. Yang ini jarang diperbincangkan, yang jarang dipromosikan, jarang ditekankan. Apa yang berlaku di dalam kehidupan dunia, manusia diajar sampai pergi ke pelbagai seminar, sanggup menghabis kewangan ringgit untuk apa? Untuk hidup berjaya dalam urusan dunia. Ya, apatah lagi di zaman sekarang, zaman materialistik. Orang berbangga dengan pencapaian dunia, tak cukup dengan apa yang dia ada, padahal sudah berkecukupan. Dia cari jalan lagi bagaimana nak buat untuk mendapat side income. Macam-macam jenis income, passive income, active income, macam-macam, untuk menaikkan darjat status hidup dari sudut pencapaian dunia. Tapi sedikit sekali membincangkan tentang bagaimana untuk kita menaikkan darjat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala di dunia, apatah lagi di negeri akhirat. Sebab apa? Yang ini nanti akan determine syurga mana yang akan kita masuk, tingkatan mana yang kita akan masuk. Makin tinggi darjat kita di sisi Allah, maka syurga itu akan sesuai dengan apa yang telah kita usahakan di dunia. Sebab itu kita hendaklah sentiasa mempertingkatkan diri kita untuk lebih dekat kepada Allah. Ingat tak? Kita belajar dalam hadis kursi, hamba-Ku mendekatkan dengan amalan-amalan wajib, kemudian amalan-amalan sunat. Betul kan? Wa minhum muqtasidun. Ya, ada yang sebelum tu apa dia? Yang wa minhum, iaitu yang bersegera dalam berbuat kebaikan, fastabiqul khairat tu. Ada 3 kelompok, makin tinggi. Jadi
Inilah dia perjuangan hidup kita. Persaingan yang sepatutnya kita fokuskan adalah how to become closer to Allah Subhanahu Wa Taala. Tu yang ketiga. Nanti kita akan detailkan dengan dalil. Yang keempat, hikmah di sebalik ujian sakit penyebab masuk syurga. Seseorang itu banyak asbab dia masuk syurga. Tapi di antara jalannya adalah bila dia diuji dengan sakit, dia ingat dengan sakit itu mudah-mudahan Allah ganti nanti di negeri akhirat masuk syurga. Berapa ramaikah di antara orang yang diuji dengan Allah dalam minda dia, dia berfikir perkara-perkara ini, dia telah insya-Allah berharap untuk meraihnya. Sedikit. Kebanyakannya apa? Tadi mengeluh, risau, takut, yang itu yang dia ingat. Tapi dia tak ingat ni semua ni. Padahal inilah yang sepatutnya dia fokuskan, dia tuntut. Dia masukkan built in dalam brain dia. Deep rooted in their heart. Make sure. Faham ni? Jadi bila kita diuji oleh Allah dengan sakit, ingat 9 perkara ini. Baik. Yang kelima adalah selamat daripada neraka. Bila masuk syurga, selamatlah daripada neraka, betul kan? Dan ini juga adalah matlamat seorang insan di dunia yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Dan kita pernah sebut banyak kali dah. Jadi antara ayat yang mengingatkan kita perkara ini adalah faman zuziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Maka misi utama kita hidup di dunia adalah our end destination, our end results, our end aim to become ahlul jannah, ahli syurga. Dan sekali-kali tak ingin untuk menjadi ahli neraka walaupun sesaat kemudian dimasukkan ke dalam syurga. Tak ingin. Immediately bila melalui titian sirat, langsung saja masuk syurga without undue delay. Masya-Allah. Masuk cepat. Bila hisab, bila azab. Itu orang yang paling dekat dengan Allah. Betul kan? Lin tak ada langsung. Untuk disemak, dicek tak ada. Macam kita melalui sekatan jalan raya, cek IC, cek bagai-bagai, polis cek. Nak pergi mana ni? Nak minta reset surat tak? Tak ada. Di special lane, no need to check, just proceed. Tanpa sebarang halangan dan gangguan. Yang keenam adalah iaitu hikmahnya untuk mengingatkan kita agar kembali kepada Rabb. Allah putuskan sakit itu sebagai salah satu message, iaitu it's time for you untuk rujuk kembali kepada Allah. Kerana selama ini kamu lalai dan alpa. Yang ketujuhnya adalah ingat nikmat Allah yang tak terhitung. Nikmat Allah tak terhitung. Kalau kita bandingkan, kita buat self evaluation, muhasabah, kita buat 2 kotak, 2 kuadran, iaitu di antara nikmat dan musibah, agak-agak mana banyak? Nikmat pasti nikmat yang akan mendominasi. Pasti ini lebih. Nikmat pasti banyak daripada musibah. Musibah sedikit saja, nikmat tak terhitung. Sebab tu Allah sebut wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu hitung nikmat Allah pasti tak terhitung. Apa nikmat Allah yang paling utama? Hidup, tepat sekali. We still alive. Alhamdulillah ya Allah, I'm still alive today. Until now, I can do whatever I want to do. Betul kan? Alhamdulillah ya Allah, Kau hidupkan aku sampai saat sekarang. Boleh aku mengajar, boleh juga aku belajar. Nampak tak? Nikmat yang sangat besar. Nikmat iaitu Allah kurniakan kita hidup. Kemudian yang ke-8 adalah bandingkan sakit kita dengan sakit yang dialami oleh orang lain. Berat sakit kita, ada lagi orang yang lebih berat. Sebab itu bila kita diuji dengan musibah, jangan banding orang yang berada di bawah kita, banding yang lebih di atas, yang lebih sulit. Kita sakit, sakit apa contohnya? Sejak kecil sampai sekarang. Asma contohnya. Sakit hidung ni, flu, resdung. Macam-macam ubat dah buat. Last sekali apa? Ubatnya adalah sabar. Accept. Be patient. Dengan mengharapkan ini, semua je kita harap. Jadi kita tak risau. Orang lihat kita, orang risau. Tapi kita setelah ada jurus-jurus ini, maka kita tahu bagaimana nak menghadapinya. Sebab itu di antara para solehin, kalau kita membaca tentang biografi para ulama salaf, ketika mereka diuji dengan sakit, mereka bertawakal kepada Allah. Tak cari pun untuk menyembuhkan sakit mereka. Kerana apa? Mereka menikmati sakit itu. Ini tahap iman, Masya Allah. Sebab itu yang masuk syurga tadi apa? Bila hisab, bila azab. Sebab apa? Bila dia sakit, dia tak minta diruqyah. Dia tak berubat. Dia tak
ya, menggunakan kaedah besi panas, salah satu kaedah zaman dulu. Yang ketiga, tidak melakukan tatayur, ramalan. Jadi bila dia sakit, dia bersabar. Bukan dia tak nak sembuh, tapi dia melihat kebalikan daripada itu adalah untuk mempersiapkan diri dia agar dia menjadi orang yang sangat sabar, redha dengan ketentuan takdir Allah, ya, dan dia berharap keseluruhan perkara ini. Jadi tingkat manusia itu kan berbeza-beza. Orang seperti ini adalah tingkatannya Masya Allah tinggi di sisi Allah. Sebab prinsipal dia adalah yang baik, yang buruk semua baik bagi dia. Tidak ada satu pun ketentuan takdir Allah yang dia hadapi itu dianggap buruk. Walaupun perkara itu secara zahir manusia tidak menyukainya, dianggap perkara yang perlu dielakkan, perlu gantikan dengan nikmat. Ini special orang yang sudah mencapai makam yang sangat dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kemudian yang ke-9 adalah bersihkan hati. Ya, untuk membersihkan hati. Sebab sakit akan mengingatkan manusia kembali kepada Allah Ta'ala yang selama ini dia lalai. Baik, ini adalah sinopsis. Ya, ingat, secara ringkas ini, ingat sampai bila-bila 9 perkara. Dengan ingat 9 perkara ini, maka insya-Allah, ya, bila kita diuji dengan apa saja musibah, yang khususnya yang berkaitan dengan topik perbincangan kita berkaitan dengan al-marid yang sakit. Sakit ni, orang yang ditimpa sakit, maka dia akan memposisikan dirinya sesuai dengan tuntunan syariat. Baik, sekarang kita lihat secara terperinci penjelasan pengarang Hafizahullah Ta'ala, iaitu pada buku serat 20, iaitu hikmah yang ketiga. Pemirsa baca apa hikmah yang ketiga? Kitab mana kitab? Ambil tu, bawah tu, yang Rufaidah. Buka buku serat 20. Cuba baca yang ketiga, apa dia? Hikmahnya. Whiteboard ada? Baca buku yang surat 20. Tu C. Dicatat sebagai kebaikan dan mengangkat darjat. Baik. Jadi faedah yang ketiga adalah dicatat sebagai kebaikan dan mengangkat darjat. Inilah manfaat Allah uji kita dengan sakit. Ya, setelah kita bersabar menghadapi ujian, maka ianya akan dicatat sebagai amal yang soleh. Ya, kebaikan dan darjatnya akan diangkat dan dia diberikan pahala yang besar. Ya, sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, riwayat daripada isterinya Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min muslimin yushaku syaukatan fama fawqaha illa kutibat lahu biha darajah muhiyat anhu biha khati'ah." Tidaklah seorang muslim pun yang tertusuk duri atau tertimpa bencana yang lebih besar daripada itu, melainkan akan dicatat baginya dengan bencana tersebut atau musibah tersebut satu tingkat darjat, serta akan dihapuskan dari dirinya satu dosa kesalahan. Lihat, apa saja musibah yang menimpa seorang hamba, ya, tidak sia-sia. Allah ganjari dia dengan pahala dan dicatat darjat. Ya. Nikmat tadi, nikmat. Ya. Pernah satu ketika Aisyah radhiyallahu anha mengisahkan, iaitu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menderita sakit. Nabi tengok, dia diuji oleh Allah Ta'ala dengan sakit. Ya. Secara tiba-tiba pada salah satu malam, Nabi SAW mengeluh. Mengeluh apa? Itu fitrah, mengeluh yang sesuai syariat. Ya, fitrah manusia, betul kan? Sakit, tertusuk sakit. Ya. Dan Nabi SAW berguling-guling di atas tempat tidurnya, menunjukkan betapa sakitnya. Ya, terlalu sakit macam kita lah, terlalu sakit, betul kan? Macam sakit perut yang amat sangat. Ya Allah, barang siapa yang pernah menghadapi sakit perut yang amat sangat, ya, bahkan ada orang yang mati asbab sakit perut. Sebab itu sakit perut termasuk, ya, mati syahid. Mati syahid dunia. Mati syahid dunia. Ya. Tapi tetap dia meninggal, dikafankan, disolatkan dan sebagainya. Berbeza dengan syahid akhirat, iaitu fisabilillah. Ya. Lalu Aisyah pun berkomentar, seandainya sebahagian dari kami melakukan perbuatan seperti ini, tentu engkau akan marah terhadapnya. Maka Nabi SAW pun menjawab, ya, inna salihina yushaddadu alaihim wa innahu la yusibu mu'minan nakbatun min syaukatin fama fawqa zalika illa huttat bihi anhu khati'atun wa rufi'a biha darajah. Sungguh orang-orang yang soleh akan mendapat ujian yang berat. Ya, makin dekat dia dengan Allah, makin berat ujian.
Dan tidak ada satu bencana, musibah pun yang menimpa seorang Muslim, baik dia tertusuk dengan duri atau musibah yang lebih daripada itu, melainkan dengan musibah itu atau bencana itu akan dihapuskan darinya satu dosa dan dinaikkan baginya satu darajah. Jadi ingat, bila Allah uji kita, apa saja sakit yang ringan, kita ingat, ya, di dalamnya ada pembalasan. Ya, Allah uji dengan kebaikan, ya, nikmat, kita bersyukur, Allah bagi, ya, pahala. Begitu juga rupanya Allah uji kita dengan musibah, kita bersabar, Allah juga bagi kita pahala. Daripada apa ujian Allah Ta'ala yang berbentuk positif atau negatif, yang kita suka atau yang tak kita suka, dengan syarat kita masuk dengan pintu redha, kita bersabar, maka kebaikan itu kembali kepada kita. Kenapa Allah uji kita sampai begitu sekali? Kerana Allah nak bagi kita syurga yang tak ternilai harganya. It's incomparable, tak akan sama-sama, tak akan sama nak dibandingkan dengan nikmat syurga dengan ujian yang Allah takdirkan bagi setiap kita. Baik. Yang kemudian dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Suda'ul mu'min aw syaukatun yushaquha aw syai'un yu'azihi yarfa'uhu Allahu biha yaumal qiyamati darajah wa yukaffiru biha anhu dzunubah." Ya, pening kepala, sakit kepala yang dialami oleh seorang mukmin, atau duri yang menusuknya, atau sesuatu yang menyakitinya. Dengan semua itu Allah akan meninggikan darjahnya pada hari kiamat dan menghapuskan dosa-dosanya. Jadi rugi tak? Kalau orang yang diuji dengan sakit, dia tidak mengetahui hikmah yang Allah persiapkan untuk dia. Tak ada dalam minda dia bahawa ketika dia diuji dia sakit, maka dia dapat dari jurusan ini. Ya, iaitu apa? Allah berikan dia kebaikan, dicatat baginya pahala, bahkan Allah angkat darjatnya. Maka sepatutnya bila seseorang diuji dengan ujian sakit, khususnya salah satu daripada bentuk musibah yang manusia tak suka, ya, maka sebenarnya tersirat di dalamnya Allah nak mengajar kita di samping bersabar adalah bersyukur. Sebab apa bersyukur? Sebab Allah bagi pahala, sebab Allah naikkan darjat kita. Ya. Kalau di dunia bila kita dinaik darjat, suka tak kita? Suka, betul kan? Dapat pangkat, udah dapat PJK, ya, kemudian dapat pangkat macam-macam, naik sekali Datuk Seri, Tan Seri, macam-macam. Suka tak dia? Suka. Ya, ada gelar pangkat di dunia. Ya. Begitu juga di tempat pekerjaan. Mula dia bekerja hanya sebagai penyelia, supervisor. Kemudian dengan prestasinya yang bagus, naik pangkat dia jadi eksekutif. Naik pangkat lagi, ya senior eksekutif. Sampai barangkali dengan prestasinya naik sebagai pengurus, ya manager. Tak cukup dengan manager, naik lagi senior manager. Last kali barangkali dia seorang yang sangat berprestasi, dia jadi managing director of that particular company. Nampak tak? Woi, bukan main seronok lagi, gaji pun meningkat, kedudukan pun, ya, teratas. Maka itu merupakan satu nikmat. Ya. Apatah lagi ini adalah hal yang berkaitan dengan Allah sendiri memberikan ganjaran, ya, sakit. Maka tersirat pada itu adalah iaitu syukurnya Allah Ta'ala uji kita dengan sakit. Ya. Sebab apa? Allah ganti dengan diangkat darjat. Inilah dia. Ya, bila seseorang memiliki, ya, sudut pandang begitu, maka pasti dia akan bersikap dan bertindak dengan cara yang selaras dengan tuntunan syariat. Baik, itu adalah iaitu hikmah ataupun faedah, ya, ujian sakit, ya, ataupun musibah. Kemudian yang keempat, ya, iaitu sebagai penyebab masuk syurga. Ya, sebab syarat nak masuk syurga apa? Memang syarat yang pertama adalah wajib dia beriman dan tidak melakukan sebarang kesyirikan walaupun sebesar zarrah. Ya. Itu yang pertama, syarat yang wajib ada, nombor satu. Syarat yang kedua adalah untuk memasuki syurga, dia mesti melalui pelbagai ujian yang telah Allah takdirkan bagi setiap daripada kita. Ya. Jadi kalau nak masuk syurga, ya, kalau belum diuji, tak masuk syurga dia. Sebab hidup ini adalah ujian. Sebab itu Nabi SAW bersabda, "Huffatil jannatu bil makarihi wa juffatin naru bisyahawat." Syurga itu dikelilingi dengan hal-hal yang tak disukai. Nak masuk syurga tu, ya,
Penghalang ni apa? Dia punya barrier tu nak masuk tu. Dia kena lepas setiap lapis. Sesuatu yang tak disukai, iaitu ujian. Ujian yang berbentuk musibah. Ya. Sedangkan neraka dikelilingi dengan hal-hal yang disenangi. Ya. Apa hal yang disenangi? Yang disenangi oleh hawa nafsu. Berbuat maksiat, lalai, ingkar, berpoya-poya, ya, berseronok-seronok, bersuka-suka. Itu adalah pintu yang dimudahkan untuk masuk ke neraka, yang banyak manusia memilih jalan itu. Lihat orang kafir. Mereka adalah majoriti di atas muka bumi ini. Ya, kerana apa? Kerana mereka memandang dunia ini adalah syurga. Ya, padahal Allah mengajar kepada kita kesemuanya, dunia ini dia adalah apa? Ya, dunia ini adalah ujian, penjara. Ad-dunya sijnul mukmin. Baik. Jadi hal-hal yang tak disukai ini adalah segala sesuatu yang dibenci, yang berat untuk dilakukan oleh seorang insan sebagai seorang hamba. Ya, pelbagai ujian, dan ujian yang paling besar adalah sakit. Ya. Sebab itulah ya, kita hendaklah memastikan bahawa bila diuji dengan sakit, maka kita berurusan, berinteraksi dengan jalan yang benar. Ya. Contoh Nabi SAW sebut ya, dalam hadis kursi tentang pahala bagi orang, seorang hamba yang buta. Ya. Allah uji dia dengan, Allah ambil penglihatan dia. Izabtalaitu abdi bihabibataihi fasabara awaqtuhu minhumal jannah. Apabila aku menguji hamba-Ku dengan menghilangkan fungsi kedua matanya, ya, buta mata dia, tak boleh melihat, lalu dia bersabar, nescaya aku akan mengganti kedua nikmat itu dengan syurga. Ada orang sejak dilahirkan lagi dah buta. Sebab tu bila kita nak buat perbandingan nikmat ni, cukup dengan nikmat yang satu ini. Allah bagi kita mata boleh lihat. Ya. Seseorang itu akan merasa nikmat dunia bila dia dapat melihat. Itu nikmat nombor satu. Ya, lihat dunia ini yang indah. Syukur ya Allah. Dapat melihat pelbagai ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dapat menghuraikan berdasarkan penglihatan. Orang yang buta tak boleh menghuraikan bagaimana sifatnya buah durian, sebab dia tak pernah lihat. Dia bergantung kepada penjelasan orang yang melihat. Ya. Padanya sudah tidak ada ainul yakin. Melihat dengan mata keyakinan. Ya, dia berdasarkan hati dia, pemberitaan yang sampai, maka dia yakin. Adapun kita, Allah kurniakan ya, ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin, tiga-tiga sekali. Ya, secara pantas, secara cepat. Dengan ilmu, seseorang menjelaskan kita tentang sifat ya, buah apple yang tak pernah kita lihat. Apple ni begini, dia ada pelbagai jenis, bulat, licin, warna hijau ada, warna merah ada, pohonnya begini-begini. Maka berdasarkan maklumat itu kita yakin. Itu dipanggil ilmu yakin. Sebab yang menyampaikan itu adalah pemilik ya, kebun apple di negaranya. Kemudian dia tunjukkan, ini dia buah apple. Benar, sepakat dengan apa yang dia explain tadi. Itu dipanggil ainul yakin. Sebab apa? Dia lihat dengan mata dia. Ya, dia pegang dan kemudian dia makan. Maka itu hakul yakin. Ya, tadi dia explain lah. Ya, kalau buah apple warna merah ni dia manis, rangup, brittle. Oh, dia makan, benar. Maka tiga-tiga dapat pada dia. Nampak tak? Jadi nikmat tak? Allah bagi kita ketiga-tiga. Adapun orang yang tidak lihat, maka dia tak nampak. Tak dapat nak visualize. Tak dapat. Cuma apa yang dia boleh buat, cuma imagination. Tapi itu pun tak boleh juga. Sebab dia tak pernah melihat. Ya, maka bersyukur Allah bagi kita mata, dengan keduanya kita dapat melihat. Ada orang yang Allah tarik matanya, sebelah saja boleh lihat. Sebelah lagi sudah tidak boleh melihat. Ada orang yang boleh melihat, tetapi lihatnya hanya untuk jarak dekat. Jarak jauh sudah tidak dapat melihat. Ada orang boleh melihat ya, jarak jauh, tapi dekatnya tak dapat melihat. Ada orang kedua-duanya tak dapat melihat, walaupun matanya elok. Ya, Allah tarik daripadanya nikmat melihat. Ya. Nampak tak? Jadi dengan itu maka kita bersyukur. Ya, nikmat yang paling agung panca indera yang Allah bagi adalah mata. Maka dengan itu kita memahami bahawa nikmat yang satu ini hendaklah dipergunakan dalam jalan-jalan yang mendatangkan
keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jangan dikotori, dicemari mata ini dengan perkara-perkara yang mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Gunakan mata untuk melihat perkara-perkara yang mendatangkan pahala. Ya, perbanyakkan mata kita itu melihat kebesaran Allah. Ya, membaca Al-Quran, membaca kitab-kitab, membaca buku-buku yang mendatangkan manfaat. Baik. Jadi ini contoh, ya, berapa ramai di antara ya kita yang kita melihat orang diuji dengan hilangnya penglihatan mata. Ada mereka diuji di penghujung usia. Ya, sebagaimana pernah kita sebut, ya, di antara ulama yang Allah uji dengan di hujung usianya buta matanya. Seperti siapa? Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, pengarang tafsir yang sangat terkenal, manfaatnya sampai sekarang. Tidak ada orang yang tidak tahu tentang tafsir ini. Ya, bagi orang-orang yang melibatkan diri dalam belajar ilmu tafsir atau membaca tafsir Quran, yaitu tafsir Al-Quran Azim itu. Baik. Kemudian ya, faedah yang kelima, yaitu selamat daripada api neraka. Selamat daripada api neraka. Tadi penyebab masuk syurga. Maka ini adalah busyra, good news. Ya, bagi orang yang ditimpa ujian, bila dia ditimpa dengan ujian itu, maka ini adalah signal daripada Allah Ta'ala bahawa dia akan dikurniakan syurga. Asbab itu. Kemudian yang kelima adalah dengan itu automatically kebalikan daripada itu adalah dia selamat daripada api neraka. Ya, sebagaimana Nabi SAW satu ketika pernah menziarahi, menjenguk salah seorang sahabat Nabi SAW yang ya, mengalami atau menderita demam panas. Demam yang sangat panas. Lalu Nabi SAW bersabda kepada beliau radhiyallahu anhu, "Abshir, berbahagialah, bergembiralah. Fa inna Allah azza wa jalla yaqul, hiya nari usallituha ala abdil mu'min fid dunya litakuna khazzahu minan nari fil akhirah." Berbahagialah kerana Allah Subhanahu wa taala, Allah Azza wa Jalla berfirman, demam adalah apiku yang aku timpakan di dunia kepada hamba-Ku yang beriman, agar menjadi pengganti bahagiannya nanti dari api neraka di akhirat. Jadi ini juga sunnah bila kita menziarahi seseorang yang ditimpa demam. Biasa orang demam, betul kan? Apa tanda orang demam? Panas. Berapa suhu demam? Berapa? 37 point something, betul kan? Berapa? Betul, 37 lebih. 37.5. Kata round figure lah, 38 degree Celsius demam dia. Jadi sunnah kita memperingatkan. Contoh anak kita ditimpa demam, atau kita sendiri ditimpa demam, orang yang datang menziarahinya sebut hadis Nabi SAW ni, abshir, hafal hadis ini. Fa inna Allah azza wa jalla yaqul, hiya nari usallituha ala abdil mu'mini fid dunya litakuna khazzahu minan nari fil akhirah. Dia ada good news. Sebab itu di antara adab nanti kita akan belajar menziarahi orang sakit. Jadi kita hafal SOP Nabi SAW, sunnah operating procedure Nabi SAW, betul kan? Ini tidak datang tanya khabar begitu saja, ya, bicara harian, bahasa, kebiasaan. Tak, kita kena keluar daripada kebiasaan dengan menghidupkan sunnah Nabi SAW yang banyak dialpakan dan ditinggalkan, dilalaikan oleh sebahagian besar umat Islam. Indah tak hidup kalau kita berjalan di atas tuntunan sunnah Nabi SAW. Inilah dia kewajipan kita, salah satu terhadap Nabi SAW. Kenapa umat Islam jadi demikian? Very sad to say. Yang tak diperintah oleh Nabi SAW, pulun dia habis-habisan. Ya, orang mati dia buat tahlilan bagai-bagai. Di sebelum mati, orang sakit tak buat. Datang ziarah tak tahu nak buat apa. Ya. Tak ada pun ungkapan doa yang disunahkan oleh Nabi SAW. Tak ada dia nak kata la ba'sa tahurun insya-Allah. Minta izin Tuhan, saya nak pegang badan Tuhan, saya nak doakan untuk Tuhan. As'alullahal azim rabbal arsyil azim an yashfi'a. Ataupun Tuhan, saya nak ajarkan Tuhan satu petua. Ni petua bukan petua orang tua, petua Nabi SAW. Ya, Tuhan sakit di mana? Sakit kepala ya, tak tahan, panas sangat. Di samping letak air bagi cooling down. Ya, nak cool down temperature dia. Ya, macam-macam kaedah digunakan. Cara orang tua dulu rendam dengan air asam Jawa. Itu adalah kaedah-kaedah yang dibenarkan, yang telah terbukti. Ya. Di samping kaedah-kaedah perubatan, ini yang terbukti ni ada apa? Ruqyah syar'i.
syar'i yang diajar oleh Nabi SAW. Okey, baca bismillah 3 kali. Bismillah, bismillah, bismillah. Kemudian 7 kali, a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. Dan beramainya umat Islam tak tahu. Nampak tak ni? Cara ruqyah yang diajar oleh Nabi SAW, diri sendiri dan juga orang lain. Nanti akan datang perbahasan di bahagian terakhir. Mudah-mudahan dengan itu kita dapat mempraktikkannya. Jadi selamat daripada api neraka. Kedemam itu adalah bahagiannya yang Allah sebut pengganti nanti di negeri akhirat. Selamat daripada azab api neraka. Ya, begitu juga dalam hadis lain, al-humma hazzu kulli mu'minin minan nar. Demam adalah pengganti, ya, setiap mukmin nanti daripada api neraka. Maka selamat. Rupanya demam panas ni faedahnya apa? Selamat daripada panas bakaran api neraka. Besar tak ni? Besar. Sebab di antara demam yang berbahaya pada fizikal seorang adalah demam panas. Betul kan? Demam panas ni menyebabkan seorang dapat tarik dia sehingga kancing gigi boleh menyebabkan kematian ataupun menyebabkan dia cacat. Demam panas, very high temperature. Sebab itu demam panas hendaklah segera jumpa doktor. Jangan bermudah-mudahan, terutamanya anak-anak kecil. Kalau tidak nanti boleh menyebabkan tahap yang ekstrim, boleh menyebabkan tarik, sawan dan seumpamanya. Islam ajar kaedah untuk dirawat dan merawat. Baik. Jadi selamat daripada azab api neraka. Ini sungguh satu faedah yang sangat besar. Kemudian faedah yang keenam ataupun hikmah, Allah uji kita dengan sakit untuk mengembalikan kita sebagai hamba kepada Rabb yang selama ini kita lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab bila orang tak pernah diuji dengan sakit, dia lalai. Dia rasa seolah-olah dia akan sihat selama-lamanya. Dia rasa panjang umur dia. Bila Allah datangkan sedikit kesakitan dan kepayahan, maka dengan itu dia akan ingat Allah. Ini bagi orang yang masih ada iman pada dirinya. Betapa banyak juga orang yang diuji dengan sakit, dia tetap berdegil. Tetap dia bermaksiat kepada Allah sebagaimana yang telah kita sebutkan. Ramai orang yang diuji dengan sakit, terlantar di hospital. Bila masuk waktu solat, tak solat dia. Sungguh ini perkara yang sangat disesalkan. Sungguh dia berada pada zon, bukan zon ICU untuk sakit dia tu. Sakitnya dah lewat ICU. Tapi yang lebih parah daripada itu, ICU-nya dari sudut keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan inilah yang sangat dibimbangkan. Padahal ketika itu Allah nak memperingatkan dia supaya kembali kepada Allah. Takut jika dia mati dalam keadaan itu, dia tak sempat untuk berbuat ketaatan, maka nanti kesudahannya adalah penyesalan selama-lamanya di negeri akhirat. Jadi untuk mengembalikan hamba kepada Rabb-nya. Sebab bila sakit, bagi seseorang itu akan terhalang, terhenti jalan-jalan untuk dia berbuat dosa, betul kan? Walaupun sebelum itu dia adalah ahli maksiat. Ketika dia diuji dengan sakit, terlantar, tak boleh bergerak, hilang kekuatan, hilang tenaga, hilang kemahuan, hilang kemampuan, maka sudah sewajarnya waktu itu adalah untuk dia bermuhasabah, untuk dia tidak lagi dapat berbuat maksiat. Dengan itu dia ganti dengan berbuat ketaatan. Allah bagi dia peluang. Allah Ta'ala sentiasa memberi peluang kepada hamba-hambanya. Walaupun hamba-hambanya itu melampaui batas di dalam urusan dia dengan kewajipan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-An'am ayat 42. Walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad-dharra'i la'allahum yatadarra'un. Dan sungguh kami telah mengutus yakni para rasul kepada umat-umat sebelum kau. Kemudian kami seksa mereka dengan menimpakan kemelaratan, kesulitan, dan kesengsaraan, agar mereka memohon kepada Allah dengan kerendahan hati. Jadi Allah datangkan, Allah seksa ni, seksa, iaitu pelaku-pelaku kejahatan yang melakukan syirik, melakukan kekafiran kepada Allah, ingkar, degil, melawan. Di kalangan orang kafir, begitu juga di kalangan orang yang beriman, yang sentiasa lalai melakukan maksiat, terjatuh dalam kelalaian dan kelupaan. Allah timpakan kepada mereka kemelaratan dan kesengsaraan. Itu al-ba'sa, iaitu kefakiran dan kesulitan hidup. Ad-dharra, iaitu penyakit yang dideritai oleh tubuh anggota badan. Apa tujuan ni? Supaya mereka memohon kepada Allah dengan kerendahan hati.
Maknanya back to Allah Ta'ala. Sebab yang mendatangkan ujian sakit siapa? Allah Ta'ala. Ya. COVID-19 itu adalah sarana saja, asbab. Tapi yang memerintahkannya siapa? Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi jalannya adalah apa? Untuk selamat. Walaupun kita tak sembuh daripada sakit itu, mati asbab itu, tapi kita selamat daripada sembuhnya penyakit hati. Yang selama ini hati mati, hati sakit, tersembuhkan dengan peringatan Allah. Maka dia bertaubat, menyesali dan berharap kepada Allah, ya Allah, jika aku sihat, aku kembali ya untuk menjadi hamba-Mu yang taat. Dan dia mati di atas itu, maka bersihlah dirinya, terampun dosa-dosanya. Maka Allah redha dia sebagai hamba-hambanya yang mendapat faedah nanti di negeri akhirat. Ya. Maka ujian ini tak lain dan tak bukan untuk mengembalikan hamba kepada rohnya. Tapi sayang, sedikit sekali orang yang kembali. Yang berlaku apa? Setelah sembuh, ya, kembali dia kepada kejahatan dan kemaksiatan. Ya, khusus orang-orang kafir itu. Cuba lihat dalam Quran. Ya, secara makna. Disebut orang kafir itu bila berada di lautan, dipadu dengan ombak. Ya, sehingga mereka berdoa dengan penuh keikhlasan, mengharap kepada Allah. Betul kan? Kemudian Allah selamatkan dia sampai ke pantai, berbalik melakukan kesyirikan. Itu. Jangan menyerupai orang-orang kafir yang dirakamkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quranul Karim. Baik. Ini adalah ya faedah yang keenam untuk mengembalikan seseorang. Jadi sudah sepatutnya bila kita diuji dengan musibah khususnya sakit, itu adalah titik penting mengisyaratkan daripada Allah, menyedarkan kita agar bersegera kembali kepada Allah. Ini adalah very important reminder daripada Allah, very important, very urgent. Ya, sebab Allah datangkan peringatan manusia itu sebab apa? Kebiasaannya orang bila dia ditimpa sakit, apa yang akan datang dalam benak fikirannya? Kematian. Apatah lagi sakit yang dihadapi itu adalah sakit yang kronik. Ya, sakit yang kronik, sakit jantung umpamanya, at any given time, bila-bila dia boleh mati. Bila denyutan jantungnya berhenti, clogging dalam vein dia, dalam darah, dalam saluran darah, maka that's it. Ya, betapa ramai orang yang tidur tak bangun lagi. Tak pernah disedari sebelum tu dia ada sakit dan sebagainya. Rupa-rupanya sakit jantung. Ya. Betapa ramai orang yang tersedak makan nasi, minum air, tersumbat, terhalang pernafasannya, mati dia ketika itu. Sebab itu di antara ya perkara yang kita mohon kepada Allah, iaitu kita mati dalam keadaan kita bersedia membuat persiapan. Sebab kalau mati dalam keadaan mendadak, khawatir tidak ada persiapan. Tak sempat tulis wasiat, tak sempat nak beri peringatan. Yes, apatah lagi di zaman sekarang, ya, di antara tanda-tanda kiamat, banyaknya berlaku kematian secara mendadak, tiba-tiba, unexpected. Tadi baru saja balik daripada menziarahi rumah orang tua. Ya. Kemudian meninggalkan orang tua dalam keadaan yang terpuaskan. Tiba-tiba dalam perjalanan, accident, meninggal satu keluarga. Nampak tak? Sebab tu kita hidup di zaman sekarang, prinsip kita adalah always remember this. Expect the unexpected. Jadi mengajar kita untuk sentiasa membuat persediaan, apatah lagi ketika kita berada di dalam kenderaan. Sebab di kenderaan inilah banyaknya berlaku kematian secara mendadak, tiba-tiba. Ya, kita tidak melanggar orang, orang yang langgar kita. Ya. Dan betapa banyak kematian, ya, di antara ranking yang tertinggi, mati di jalan raya. Jadi pastikan ketika kita berada di dalam kenderaan itu, kenderaan kita adalah berjalan sesuai di atas syariat. Keluar rumah tadi ikut aturan Nabi SAW. Ya. Keluar baca doa. Ya. Langkah kakinya sesuai dengan sunnah Nabi SAW. Naik kenderaan. Kemudian jangan di dalam kenderaan itu diputarkan hiburan-hiburan yang mendatangkan kemaksiatan, dosa. Ya. Lebih baik diam dalam sepanjang kenderaan kita, pasang dengar celoteh DJ radio. Ya, pasang pula cerita bersiri. Tiba-tiba accident, mati dalam keadaan begitu. Dalam keadaan bi'ahnya yang tidak soleh. Inilah banyak manusia yang terlalaikan, membazir waktu dengan ditambah melakukan perkara yang tidak mendatang manfaat dia di sisi Allah. Padahal boleh saja dia memutarkan kuliah, dia mendengar ayat-ayat Al-Quranul Karim atau apa saja
Ya, perkara yang mendatangkan manfaat, sama ada dari jurusan dunia, apatah lagi urusan akhirat. Sebab itu ada orang mengingatkan kita, ingat ketika kamu berada di dalam kenderaan, dia ibarat, ya, iaitu apa? Tu kereta mayat yang sedang bergerak. Ya. Bila-bila boleh berlaku kematian. Maka kita mengetahui hakikat itu, maka kita pasti akan teliti. Ya. Maka ketika berada di atas kenderaan, kita isi dia dengan perkara yang mendatangkan manfaat. Ya, mati dalam keadaan, ya, tanda-tanda husnul khatimah. Baik. Jadi sakit yang kita alami memperlihatkan betapa diri kita sangat memerlukan Allah. Sebab itu bila kita sakit, apa yang kita harapkan? Sembuh, betul kan? Ya, macam-macam doa kita baca, macam-macam usaha kita buat. Ya. Bila ditimpa sakit, walaupun orang itu soleh bagaimanapun, tetap ada pengharapan, kekhawatiran pada dia. Sebab apa? Orang soleh, orang tak soleh tetap berharap pada Allah agar dia sembuh, supaya dia boleh melakukan apa yang belum dia dapat lakukan. Bagi orang yang soleh, maka dia berharap, ya Allah, sembuhkanlah sakitku ini. Ya, aku belajar tak terpuaskan lagi. Baru belajar setahun. Ya. Baru setahun belajar bersungguh-sungguh. Ya, kerana banyak masa baginya. Dulu waktu muda tersibukkan. Ya, banyak lagi nak belajar ni, ya Allah. Ya. Bagi orang yang mengajar pula, banyaknya lagi yang aku perlu sampaikan. Ya. Dan begitulah. Ya, mengharapkan. Tapi mengharapkan yang begini adalah sangat dituntut. Kerana berhajatkan kepada kebaikan. Ya, Masya Allah. Kemudian faedah yang ketujuh, ya, diuji dengan sakit mengingatkan nikmat yang lalu dan yang akan datang. Jadi bila kita diuji dengan sakit, ingat, ya, bandingkan dengan nikmat kurniaan Allah SWT yang tak terhitung, yang terlalu banyak. Allah bagi nikmat kepada kita tak terhitung. Kita buat senarai, pasti dia akan mengatasi. Kalau dia letak di satu daun timbangan nikmat dengan musibah, pasti nikmat itu tak terhitung. Betul kan? Allah uji kita dengan, contoh, orang diuji dengan penyakit kencing manis. Ya, dia tak boleh minum benda-benda yang manis, tak boleh makan makanan yang manis. Tapi telah berapa tahun dia makan yang manis, barangkali dia ditimpa ujian itu ketika usianya 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun. Maknanya 60 tahun sebelum itu dia menikmati sepuas-puasnya makanan-makanan yang manis. Maka pasti Allah uji itu ada nikmat. Sebab apa? Allah nak mengajar dia agar dia menjaga permakanannya, makan yang sihat-sihat, bukan saja halal, bahkan thayyib, bahkan, ya, memberikan kebaikan pada tubuh badannya. Masya Allah. Kemudian yang ke-8, ya, faedah daripada atau hikmah daripada diuji dengan sakit, khususnya mengingatkan kita kepada sesama Muslim, sesama saudara kita yang juga diuji oleh Allah Ta'ala dengan sakit. Sebab itu di antara kaedah efektif untuk menghargai nikmat sihat, iaitu menziarahi orang sakit. Betul kan? Sesekali ziarah pergi hospital, tengok bagaimana keadaan. Ya Allah, cuba lihat, orang yang duduk di hospital ni banyaknya pelajaran yang dia dapat. Sebab tu nikmat yang paling utama adalah bila sakit masuk hospital kerajaan. Kalau masuk hospital swasta, kita rasa very privilege. Ya. Rasa macam layanan hotel. Ya, proud pula tu. Tapi kalau masuk hospital kerajaan, kita belajar banyak kesabaran, tawaduk, insaf diri, ya, tahu kedudukan kita di samping orang lain. Betul kan? Cuma kita masuk hospital kerajaan, apa mula-mula yang Allah uji kita? Tempoh masa yang lama. Ambil nombor, ya, sejam tak panggil, 2 jam tak panggil, 3 jam tak panggil. Sabar. Ya, jangan komplain. Sebab bayarnya RM1 saja. Ya. Nak pergi klinik swasta berapa bayar? Terpaksa ambil insurans, tak kaful, bagai-bagai. Ribuan dia. Ya, tengok package mana yang dia ambil. Padahallah. Ya, itu bagi yang berkemampuan. Ya. Maka nak berlatih jiwa kita ini supaya memiliki sifat tawaduk, rendah diri, merasai diri kita ini sama dengan orang kebanyakan, orang yang susah. Maka kita pergi hospital kerajaan. Maka kita akan, Allah latih kita sabar, tunggu masa yang lama. Ya, kemudian dengan doktor yang berbagai ragam. Ya, kita sabar dengan nurse yang very overloaded dengan kerjanya. Dia tak pernah berhenti, tak pernah beristirahat, terkejar ke sana, terkejar ke sini. Dengan doktornya begitu juga.
Maka kita belajar, Allah tarbiyah kita untuk bersabar, bersyukur. Ya, tapi banyak orang tak bersabar dan bersyukur. Marah-marah pada nurse, marah-marah pada doktor. Ya. Cuba put ourselves on their condition. Ya. Maka di situ Allah melatih kita untuk apa? Buang sifat ego kita, buang status kita. Sebab nanti di negeri akhirat kita dengan sesiapa pun sama. Walaupun di dunia kita ada gelar pelbagai, kekayaan luar biasa, tapi di negeri akhirat sama, telanjang, tidak berkhitan, berkaki ayam. That's the real, the true of you. Di dunia bolehlah belagak, sombong, tapi di negeri akhirat orang yang kita sombongkan itu lebih mulia daripada kita. Maka di dunia ni kita kena praktis, kena latih diri kita to become a humble person. Orang yang tawaduk adalah orang yang mulia, ya, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini adalah komponen penting yang wajib ada dalam takwa seseorang kepada Allah. Sebab itu, ya, bila kita ingat kepada saudara kita yang sakit, contoh orang itu diuji dengan sakit kencing manis umpamanya, dia hospitalized, diletakkan dalam ward semuanya, ya, ward orang yang, ya, dihinggapi kencing manis. Doktor buat decision, ya, jarinya dipotong, ibu jarinya dipotong, ya, jarinya dipotong. Ya, kemudian dia sedar, tengok-tengok jari dia dah hilang. Kenapa? Untuk menyekat penularan bakteria. Kalau tidak, tangannya, pergelangan tangan akan dipotong, tangan akan dipotong, jari saja dipotong. Sedih dia tengok jari aku dah hilang. Ya, ibu jari dah hilang fungsi dia. Rasa tak sempurna hidup. Betul kan? Inilah nilainya Allah bagi jari. Ya. Kalau jari ini nak tukar dengan wang, nikmat dunia seluruhnya tak akan kita tukar. Offer lah berjuta-juta. Kata ada orang lain, siapa nak derma jari? Ya, saya bayar sejuta. Ada tak? Tak ada. Ni tak ternilai ni. Inilah nikmat Allah, tengok ni. Tak akan ternilai dengan RM1. Kata orang nak minta mata kita sebelah, nak ganti mata dia. Sanggup? Saya bayar pada awak 10 juta. Tak mahu dia. Jadi tak ternilai anugerah Allah kepada kita. Nikmat tak? Nikmat. Bila dia sedar, dia tengok sedih, dia tengok jari dia. Kemudian dia tengok orang sebelah, bukan setakat jari, habis tangan tak ada lagi dah. Syukur ya Allah, aku baru sikit. Dia lengan, tangan the whole, dia right side ni hilang habis. Ada pula tengok kaki pun tak ada. Sebab itu dalam musibah, bandingkan dengan orang yang lebih besar musibahnya berbanding kita. Maka kita bersyukur tak? Syukur. Ya. Maka kita redha dengan ketentuan takdir Allah. Jadi dengan itu akan mengajar kita untuk tidak sekali-kali berkeluh kesah dengan ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang keberapa? Yang ke-9 yang terakhir, iaitu faedahnya membersihkan hati daripada berbagai penyakit. Ya. Hati kita ni tempat sarangnya penyakit atau tempat sarangnya untuk sihat. Ya. Penyakit hati ni ada penyakit yang paling membinasakan berbanding dengan penyakit anggota tubuh badan yang zahir. Sebab hati tempat menginapnya iman. Kalau dia tergeser, diganti dengan kesyirikan, sifat-sifat yang tercela, maka sungguh itu lebih membinasakan daripada penyakit zahir. Sebab itu bila kita diuji dengan sakit, hati kita inilah yang akan menentukan seluruh tindakan, lisan, perbuatan, sikap dan seumpamanya. Bila hati itu bersih, hati yang penuh dengan keimanan, maka dia akan terhasillah sifat apa tadi? Pintu masuknya adalah apa? Sabar, redha, ya, bersyukur, menerima. Dan dia tidak akan melakukan tindakan-tindakan yang mendapat kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang bila dia diuji, contoh sebelum ni kita sebut bagaimana orang diuji dengan kematian orang yang disayanginya. Tak kiralah tu anak dia ke, isterinya ke, suaminya ke, ibunya, ayahnya. Ada orang dia tak dapat melepaskan daripada perangkap ujian itu, sehingga dia sering mengulang-ulangi kesedihannya dengan menceritakan tentang inilah anaknya yang satu yang meninggal, harapannya. Sepatutnya dia tidak perlu lagi mengulang-ulang, kerana itu khawatir akan masuk pintu syaitan untuk mendatangkan penyesalan, ketidakpuashatian. Padahal Allah menggantikan dia dengan lebih baik. Apa dia? Allah telah persiapkan dia jalan pintas untuk masuk syurga dengan Allah ambil anaknya tadi. Ya, sebab itu Nabi SAW dalam hadis menyebutkan, yaqulullahu subhanahu wa ta'ala, ya,
Yaitu Allah Ta'ala berfirman, wahai anak Adam, ya ibna Adam, in sabarta wahtasabta inda sadmatil ula lam arda laka thawban dunal jannah. Allah Ta'ala berfirman, wahai anak Adam, jika engkau bersabar dan mengharap pahala sejak pertama kali tertimpa musibah, maka aku tidak rela memberikan pahala untukmu melainkan syurga. Nampak tak? Jadi accept the reality, sebab tu principle of our life. First, what you have to do in any condition, in any occasion, in any situation, what you have to do, accept the reality. Terima kenyataan. Sama ada yang kita sukai, apatah lagi yang kita tak sukai. Terima dengan apa tadi? Redha, sabar, and yet followed by the most important action, iaitu navigate accordingly. Ya, sesuaikan diri, position ourselves, recalibrate our position. Dengan apa? Betulkan cara kita bersikap, betulkan cara kita bertindak. Jangan diungkit, jangan diulang. Apatah lagi sekarang ada zamannya, zaman medsos ni, media sosial. Jap-jap seminggu update gambar anak dia yang telah meninggal. Jap-jap seminggu pula update lagi gambar anak dia. Untuk apa kamu update berterusan itu? Sebab tempoh berkabungnya 3 hari saja. Lepas itu, ya, just forget. Life goes on. You have a lot of things which you have to do. Your responsibility to Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita sering mengulang-ulangi, mengingati, maka akan sampai satu masanya kita akan rasa penyesalan, kerugian. Alangkah baiknya kalau Allah panjang usia anak aku. Kalau dia dah panjang usia sampai sekarang, tentu dah jadi ulama ni. Ini ucapan-ucapan yang terlarang. Sebab tu nanti kita akan ketemui bab perbahasan tentang larangan mengungkapkan perkataan kalau, andainya. Kalaulah anak saya tu yang dulu meninggal tu, ya sekarang umurnya sekarang, ya tentu dia sudah menjadi orang harapan kebanggaan keluarga. Mana kamu tahu? Belum tentu kamu didik dia daripada kecil, hantar tahfiz, hafal 30 juzuk Quran, menguasai ilmu-ilmu Al-Quran. Belum tentu ketika dia muda, ketika dia tua, dia akan jadi ulama. Belum tentu. Mana kamu tahu perkara baik? Betul kan? Ingat hadis Nabi SAW dalam Arba'in itu. Awal amalan ahli syurga, sehasta lagi dia nak masuk ke syurga, dia berpaling 180 degrees opposite, jadi pelaku maksiat, mati dalam keadaan su'ul khatimah, masuk ke neraka. Nampak tak ni? Ini sebab tu kena ada ilmu yang benar. Jangan diulang-ulang nostalgic itu. Just forgive, just forget. Life goes on. Kita yang hidup ni apa yang perlu kita buat? Ini diulang tayang. For what? And yet you update in the medsos, Facebook. Untuk apa? Dia dah meninggal, cukup. Ya, dah ditutup rekod dia. Rekod kita masih terbuka. So always remember, our life are governed by our what? Our action, betul kan? So write the best autobiography of your own life. Allah bagi kita peluang. Allah jadikan anak kita yang meninggal, orang yang kita sayangi meninggal itu sebagai panduan pada kita untuk kita memperbanyakkan amal soleh, supaya nanti kita dapat bersama dengan anak kita atau sesiapa saja yang meninggal, yang Allah ambil lebih awal, supaya nanti kita dapat bersama di dalam syurga. So just stop it. Don't keep continuing, repeating, remembering those yang dah pass away. Dia telah berlalu masanya. Sejarahnya telah ditutup. Sejarah kita ni masih dibuka. Why you have to become very nostalgic? Ini tipuan syaitan yang sangat halus. Lupakan. Apa yang boleh kita buat? Doakan untuk kebaikan baginya. Doakan agar kita nanti bertemu dengannya di syurga. Bukan dengan mengupdate setiap seminggu, update gambar anak dia, gambar suami dia. Ya, kemudian tulis perkataan-perkataan memuji diri sendiri, memuji anaknya. Dia anak yang baik, yang soleh. Ini dilarang. Dilarang mentazkiyah kepada seseorang. Ya, kita berharap, tapi kita memuji anak kita bagus. Kalau dia besar besok bagus. Tak. Dia dah berlalu. Kita serahkan urusannya kepada Allah. Ya. Sebab itu larangan ni, dua benda yang banyak manusia tertipu, iaitu memuji diri sendiri atau memuji orang yang ada kedekatan dengan dia, dan mendedahkan aib dirinya di khayalak ramai. Dua perkara ni adalah perkara yang terlarang. Tutup. Ya, sebab kita nampak dari segi zahir, batin Allah mengetahui. Betapa banyak orang yang zahirnya Masya Allah menakjubkan, ahli syurga dia, tapi ke mana perginya nanti di negeri akhirat? Dihumbankan ke dalam neraka. Ingat lagi tak hadis tu?
orang yang dihumbatkan mula-mula ke dalam neraka dalam keadaan wajahnya terseret. Siapa dia? Amalan dunia, amalan di syurga dia. Seorang mujahid fi sabilillah, mati syahid. Seorang hartawan, orang kaya, seorang yang berderma kesana kemari. Iklan lagi, declare lagi, loud and clear, saya penderma. Hebat. Ya, seorang dermawan. Tu. Ya. Yang ketiga siapa? Ahli ilmu, ceramah sana sini, kuliah sana sini. Tapi apa akibat nanti di negeri akhirat? Mana? Your destination harap-harap end up dia di syurga, rupanya tak. Allah umpankan, ya, dia yang pertama kali. Wal-iyazubillah. Sebab apa? Zahirnya amalan di syurga, tapi batinnya amalan ahli neraka. Sebab apa? Ria. Inilah dia. Ya. Maka berhati-hati. Sebab itu kita hukum seseorang sesuai, berpada. Jangan melampaui batas. Jangan kita mengambil alih tugas Allah Ta'ala. Nanti ada kisah orang yang mengambil tugas Allah Ta'ala. Dia menentukan ni abang dia masuk neraka, jahat sangat. Nanti negeri akhirat Allah tegakkan hujah. Dia tu yang rasa dia baik tu, yang mengatakan orang tu jahat semua dia ahli neraka ni. Contoh, ni secara makna. Dia terbalik. Allah murka. Sebab apa? Sebab dia membuat keputusan yang bukan hak dia. Allah Ta'ala yang maha mengetahui isi hati seseorang. Ya, Masya Allah. Jadi teliti dalam bab ini. Ya, teliti. Ya, jangan sekali-kali kita melakukan dan mengulangkan kesilapan yang sama. Cukuplah. Ya, life goes on. We have to prepare on ourselves. Ya, sebab Allah bagi kita nikmat. Adapun orang yang mati, biarkan. Ya. Apa yang perlu kita buat? Mengambil pelajaran dan sentiasa mendoakan agar mereka, ya, diampuni Allah oleh Allah Ta'ala. Ya, dijadikan alam barzah sebagai salah satu daripada taman syurga. Ya, jangan sekali-kali kita memuji dan seumpamanya. Sebab itu adalah terlarang. Sebab mentazkiyah seseorang, ya, yang tidak ditazkiyah oleh dalil, maka itu adalah terlarang. Yang boleh kita buat apa? Berharap, berdoa. Semoga Allah Ta'ala yang memberikannya ganjaran syurga. Cukup. Ya. Itu belum lagi hukum gambar. Ya, memaparkan orang yang telah meninggal, dipaparkan lagi. Keluar daripada syubhat-syubhat itu agar kita selamat. Jadi yang terakhir, faedah yang ke-9, membersihkan hati daripada berbagai penyakit. Ya, supaya jangan dengan Allah uji itu akan terbuanglah sifat-sifat mazmumah. Bila orang diuji dengan sakit, orang yang sombong waktu dia hidup, belagak, bergaya, ya, nak menunjuk-nunjuk, apa jadi bila dia sakit? Hilang semuanya. Kalau sakit juga masih sombong, masih belagak, sungguh ini berada pada wad yang paling berbahaya. Mengatasi wad ICU. Ya. Cuba tengok Fir'aun. Ketika dia diuji dengan musibah, nak dilemaskan, end up dia nak bertobat pada Allah. Betul kan? Sekarang dia dah percaya dah, aku telah beriman dengan Tuhannya Musa. Tapi dah sampai kat sini. Ya, dead end. It's too late already for you to repent. Sebab syaratnya, oh, dah diseksa macam ni baru nak taubat. Ya, dah sampai ke sini. Baca dalam Quran. Allah menjelaskan tentang kesudahan Fir'aun yang asalnya sombong. Tapi bila diuji dengan musibah kematian, dilemaskan di dalam laut, ketika itu dia baru dia yakin terhadap Robnya Musa alaihi salam. Jangan tunggu saat itu. Jadi sebab itu nikmat. Ya, ketika diuji dengan sakit, rupa-rupanya Allah nak mengingatkan kita sebagai tanda sayang Allah. Tengok, Allah sayang pada hamba-hambanya, walaupun hamba itu melakukan kezaliman dan kejahatan. Allah pasti akan lontarkan dalam hatinya, ada dalam hatinya, hati kecilnya untuk menyesali dan bertaubat dan mengingati kembali pada Allah. Tapi disebabkan, ya, kesombongan, ketakburan, dia enggan, dia degil. Ini binasa. Ya. Dan berapa ramai orang yang bila diuji dengan sakit, akhirnya dia bertaubat kepada Allah. Betul kan? Ini adalah masyiah Allah. Allah berikan hidayah pada sesiapa yang dia kehendaki. Kadang-kadang dalam keadaan sakit, dia terbaring, tiba-tiba dia didatangi mimpi. Ada tak orang seperti itu? Nikmat tak? Dia seolah-olah dia diseksa dan sebagainya. Bila dia terjaga, rupanya dia masih hidup dalam keadaan sakit. Mulai saat itulah dia bertaubat sebenar-benarnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Dan berkata Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, ya, manfaat yang dapat dipetik, ya, hati dan roh seseorang dari rasa sakit atas suatu penyakit yang menimpanya hanya dapat dirasakan oleh orang-orang yang berhati hidup. Manfaat itu sakit hanya dapat dirasai oleh orang yang memiliki hati yang hidup.
Oleh kerana itu, kesihatan hati dan roh sangat berkaitan dengan sakit yang menimpa anggota tubuh badan beserta kepayahan yang dialaminya. Di lain tempat, Ali bin Ibnu Qayyim al-Jauziyah rahimahullah juga menjelaskan, kalau bukan kerana ujian dan musibah yang terjadi, tentu seorang hamba akan terjangkiti sifat sombong dan ujub, meniru perilaku Firaun dan berhati keras. Jadi contohilah hati Nabi SAW. Kerana kita umat Nabi SAW. Ya. Sebab itu kita sering sebut, pelajarilah tentang sirah Nabi SAW. For the beginning, what we have to learn, what we have to study, first, tentang awal kelahiran Nabi SAW dan ending kewafatan Nabi SAW. Itu dapat dulu. Ya, dia punya border, beginning and ending. Tengok bagaimana kesudahan Nabi SAW wafat. Kemudian kita compare dengan diri kita yang diuji oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita dapat mencontohi Nabi SAW bagaimana berinteraksi dengan sakit. Ya, dengan mengingati Allah, bergantung kepada Allah, memohon kepada Allah, berbaik sangka dengan Allah, redha dengan ujian Allah, berharap ke 8 perkara. 9. Maka bila dapat salah satunya pun sudah memadai. Betul kan? Daripada 9 tu 1 pun sudah memadai. Apatah lagi kalau 9 terhimpun padanya. Maka dengan itu selamatlah dia di dunia, maka selamatlah dia di negeri akhirat. Semoga Allah Ta'ala mengurniakan kepada kita keselamatan menerusi 9 jalan ini. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal Alamin. Nampak sangat mengaminkan. Must be responsive. Ingat, bila disebut tentang kebaikan, disebut tentang doa, immediately kata amin. Kan Allah ajar kita bila baca Quran, jumpa ayat rahmat apa? Berdoa kebaikan. Bila jumpa ayat azab, buat apa? Memohon perlindungan. Nampak tak? Ni apa saja kebaikan, cepat. Ini macam mana boleh autopilot ni? Ni di sini. So itulah yang akan determine hati kita bersih immediately. Begitu juga ketika kita dengar nama Nabi SAW, kita immediately akan jawab ya sallallahu alaihi wasallam ataupun Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Ni tak diam aja. Tak ada respon langsung. There's something wrong with our heart. So we have to cure our heart. Praktikkan dia. Usaha. Biasakan. Bila dia sebut nama Nabi, nama Rasul, nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu yang paling pendek. Kalau panjang sikit tadi, ya. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Masya Allah. Semoga Allah kurniakan kita hati yang lembut, ya, hati yang sentiasa tunduk dan taat terhadap apa saja yang Allah telah tetapkan bagi kita untuk kita berjalan di atasnya, dan sentiasa menjadikan Nabi SAW sebagai panutan teladan, khususnya dalam bab berinteraksi dengan sakit yang sedang kita ambil faedah daripada kitab yang disusun, yang ditulis oleh Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin, ya, hafizahullahu ta'ala. Baik, selesai sudah, iaitu penjelasan bahagian yang kedua daripada bab yang pertama, iaitu hikmah dan manfaat di sebalik ujian sakit. So what you have to do, action plan out of this explanation, memorize it. Ingat, esok akan ditanya sesungguh buat nak kaji. Ya, sila senaraikan 9 manfaat, ya, daripada sekian banyak manfaat yang wajib kita ingat. Ni wajib ni, wajib. Ada exam lisan. Sekali-sekali kita buat exam juga. Dalam Facebook kita buat ujian. Ya, senaraikan. Sebab itulah kaedah dia dalam menuntut ilmu, betul kan? Barulah nama ilmu, menuntut ilmu secara bertalaki. With reference, buku ada, tulis. Awalul ilm al-istima'. Awal ilmu adalah mendengar. Kemudian apa? Al-fahmu, memahami. Kemudian al-hifzu, menghafal. Kemudian al-amalu. Kemudian an-nashru au ad-da'watu ilaih. Kemudian apa? As-sabru 'ala al-adhafi, bersabar. Ni mesti wajib ada. Apa saja ilmu yang kita pelajari, walaupun ustaz yang mengajar itu tidak berkitab, atau ustaz tu berkitab, kita tak berkitab, seperti di masjid atau di surau, bawa buku, notebook, ya, writing pad, writing notes, write it. Because you are not orang yang kuat hafalannya. Walaupun hafal macam mana pun tetap, para ulama tengok ketika mengajar, bawa kitab dia, walaupun dia hafal kitab tu, apatah lagi kita ni yang belajar. Ya, ingat, kalau tidak rugi. Jadi buku ada, buat catatan, dobit tepi kiri kanan, tulis, catat. Ni jadi saksi nanti negeri akhirat. Ya, kita selalu sebut. Nanti kalau anak kita buka, cucu kita buka, oi, tulis
Kuliah dimulakan pada sekian hari bulan, akhir sekian. Tapi bila cucu atau anak buka, lah kosong lah. Kita. Mak aku ni pergi kuliah, tidur dalam kuliah. Memang mak aku kuat tidur pun dalam kuliah. Contoh. Padan tak tulis. Apa manfaat lesson daripada anak itu? Mak aku pun malas, macam mana aku nak rajin? Nampak tak? Tapi kalau yang mengajar, penuh buku dia catatan. Mak yang belajar pun penuh catatan. Anak kata, Masya Allah. Dan asbab itu barangkali bila anak dia buka, dapat ilmu pada anak dia. Masya Allah, banyak ni catatan. Sebab itu belajar ni wajib catat. Qaya dalam ilmu al-kitab. Ikat ilmu itu dengan penuh. Buat summary dan sebagainya. Ni buat summary, tulis. Catat. Ada kepayahan, betul kan? Berfaedah, tulis tak? Tulis tak? Tulis. Nanti nak buat exam. Mesti buat ni sekali ni. Selesai satu bab ni, buat ujian bertulis. Objektif dan subjektif. Ujian kefahaman. Masya Allah. Baik, selesai sudah. Alhamdulillah. Iaitu bahagian yang kedua. Ia daripada 5 bahagian. InsyaAllah subuh besok, InsyaAllah kita akan sambung pada bab yang pertama, iaitu bahagian yang ketiga, sakit adalah nikmat dan anugerah. Muka surat 37. Sakit adalah nikmat dan anugerah. Ini nak ajar apa ni? How to reframe. Reframe a statement. To reframe, rephrase statement. Melihat musibah sakit itu bukan dari sudut negatif, tapi turn it from negative to positive. Supaya meraih 9 perkara. Apa yang kita capai di dunia ini, semuanya bergantung pada sudut pandang kita, betul kan? Perspektif yang kita lihat. Kalau kita lihat masalah sebagai masalah, kita tak akan jumpa jalan penyelesaian. Tapi kalau kita nampak masalah as a challenge, then there will be a lot of solution for it. Understand? Kalau kita nampak masalah sebagai masalah, maka kita akan stres, tak jumpa jalan. Tapi kalau kita nampak masalah as a challenge, maka otak kita akan cari jalan how to find out the solutions based on the root cause yang kita identify. Boleh faham tak? Faham ke tak? Kalau kita tengok masalah tu sebagai cabaran, tentu kita akan jumpa jalan. Betul kan? Tapi kalau kita nampak masalah tu sebagai masalah, kita nampak sakit tu sebagai sakit, tak ada jalan lah. Maka stres, tak boleh terima kenyataan, sampai menyalahkan situasi, menyalahkan Allah Ta'ala, menyalahkan sakit sebagaimana kita sebut pada mukadimah yang ketiga. Mukadimah yang pertama. Akhirnya apa? Backfire. Akhirnya you will die on your bed. Tapi kalau kita nampak sakit itu sebagai apa? Nikmat, maka kita akan nampak banyaknya jalan-jalan. Betul kan? Kita akan fully utilize masa yang Allah bagi untuk kita kembali kepada Allah, muhasabah diri, dan kita mengharapkan 9 anugerah Allah. 9 ni, bukan 1. Daripada sekian banyak yang tak terhitung yang disebut oleh Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah. Baik, itu saja. Mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah memberikan kita kekuatan hafalan. Ingat, boleh hafal insya-Allah. Kita summarizekan dia dalam bentuk mind mapping. Simplified, then become ingrained in our mind. Itu adalah photographic memory insya-Allah. Baik, bahagian ketiga, iaitu nanti sakit adalah nikmat dan anugerah. Dan dalam bab ini ringkas saja. Kemudian berpindah pada bahagian keempat, ujian orang mukmin setara dengan kadar keimanannya. Wallahu a'lam. Semoga Allah menjadikan kita orang-orang yang benar berjalan di atas tuntutan syariat. Dan yang utamanya, kita membicarakan hal yang berkaitan dengan sakit. Bukan kita berhajat kepada sakit, tapi kita berhajat kepada bila Allah uji dengan sakit, kita dapat berurusannya dengan sesuai aturan Allah dan mendapat 9 perkara yang telah dipersiapkan untuk orang-orang yang diuji dengan sakit. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kekurangan, kesilapan, semoga Allah Ta'ala memperbaiki urusan kita dan mengampuni seluruh dosa-dosa kita. Semoga Allah Ta'ala menghimpunkan kita kesemuanya di dalam syurga Firdaus bersama pengarang kitab ini yang memberikan manfaat menerusi kitab ini kepada kita, iaitu Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Juwaitin Hafizahullah Ta'ala. Dapat kita semuanya nanti dihimpunkan dalam syurga yang sama bersama dengan Nabi SAW wa alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam.
Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.